Ya, oke. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada rakan-rakan semua. Kami dari kumpulan 5. Kami daripada kumpulan 3. Kami daripada kumpulan 5 ingin mempersembahkan bakulan kami. Tajuk yang kami dapat ialah istiqamah melakukan kebaikan. Okey, saya sebagai orang miskin. Saya sebagai watak jahat. Saya sebagai orang miskin. Saya sebagai orang yang memerlukan bantuan. Saya sebagai orang baik. Kalau kita sebagai orang baik. Hari pertama.